그대 이름 부르고 싶어 이 노래 불러요 Duduk sini. Dia duduk di rumah. Hebatnya bangunan yang tersegam dengan kemudahan yang hebat dengan peluang yang banyak di sini yang tak ada pada orang lain. Tetapi anak-anak semua merupakan orang yang terpilih. Orang yang hebat yang terpilih untuk ke sini dan membina potensi kejayaan untuk masa depan. Saya nak jadi editor. Diraja. Nampak kerja saya menjadi menceri ke orang lain. Assalamualaikum. Saya dari rumah Putera Harapan. Cita-cita saya menjadi seorang penyanyi dan polis. Nanti besar nak jadi ke apa? Doktor. Masya Allah, dah belajar sungguh kan. Bahawa saya sesungguhnya berjanji dan berjanji akan belajar dengan bersungguh-sungguh melalui usaha gigih saya untuk berjaya dalam pelajaran dan semua peperiksaan. Saya juga berikrar dan berjanji akan menjadi seorang anak yang soleh. Sentiasa menghormati ibu bapa, guru-guru dan penjaga saya. Saya akan menjaga nama baik saya. Ibu bapa, guru-guru, penjaga dan rumah putera-puteri harapan. Serta menjadi pelajar yang berjaya dan berbakti pada masa depan. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق السبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسعا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نأكل ما كنا في أصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. صدق الله العظيم.